Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita mulai, saya minta semua Fatihah kita kirim untuk sahabat kita Ridwan, dia dalam ICU di Malaysia, dengan niat semoga Allah memberi kesihatan, kemudahan dan pulih dia penyakitnya dengan niat yang baik. InsyaAllah, amin. Amin. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Syukuran ya Allah, kita bertemu sekali lagi. Sambungan ketuhanan 13. Jadi kita Lauh Mahfuz kita rumuskan, kita dah panjang lebar diskusi tentang Lauh Mahfuz, dan saya ingat pertanyaan yang akhir dari Pak Mansur tentang dark matter, dark energy. InsyaAllah nanti kita akan sampai di situ dalam syarahan ini. Jadi yang kita pandang ini bagaimana Lauh Mahfuz terjadi. Kan? Jadi dari sudut sains dan dari sudut agama. Jadi kalau kita tengok dari sudut sains, dia orang ada teori ledakan besar atau Big Bang teori. Kalau dalam Islam kita tahu Allah firman kun, tapi dorang bang, kita kun dorang bang. Dan ikut ledakan besar, sedikit diri Tuhan itu yang dipanggil Higgs boson. Sedikit diri Tuhan, sedikit diri Tuhan. Ini kita balik pada Nabi sedekat lebih kecil dari sebiji pasir. Rasulullah cakap lebih kecil dari sebesar, lebih kecil dari bulan purnama di waktu malam. Allah lebih besar daripada itu. Jadi kita tengok dalam Al-Quran yang maha halus. Jadi Rasulullah cakap lebih kecil dari bulan purnama, Allah lebih besar dari itu. Maksudnya yang maha halus tu. Nabi Isa cakap lebih kecil dari sebiji pasir Lauh Mahfuz tu. Dan sains mengatakan lebih kecil daripada atom. God particle, diri Allah yang sedikit tu lebih kecil dari atom. Ini yang meletup menjadi ciptaan. Menjadi atom, dan atom ini menjadi ciptaan. Ini sains dari kita oleh Allah pun tu sedikit daripada diri dia, sedikit dari berwajah itu yang halus. Wajah yang halus, wajah semua yang halus tu. Dari situ terjadi zat dan ciptaan. Jadi kita tengok sains dulu, ledakan besar, sedikit diri Tuhan yang dipanggil Higgs boson meletup, Big Bang, ledakan besar, meletup, menjadi atom, padang atom, Higgs field atau padang atom. Semua tu atom. Jadi atom-atom ni bercampur menjadi satu lah, bergulung jadi satu, menjadi ciptaan. Kan? Ini yang terjadi solar system. Banyak solar system, kita di antaranya satu solar system di mana ada kita mendiami bumi kita dan dikelilingi oleh planet-planet. Kita tengok ni, kita nampak tu Earth tu kita lah, yang nampak arrow tu, tu Earth kita lah. Belakang itu planet-planet ini semua tengah-tengah ada matahari. Bila dikata solar system, tengah mesti ada matahari dan dia menarik. Ini tarikan yang dikatakan sistem. Dia tarik semua planet keliling dia.
Jadi di atas tu banyak solar system kan, tapi ada solar system yang sudah lama. Jadi bila dikira solar system yang dah lama, lebih lama dari kita yang sudah expire, sudah habis, kurang-kurang sudah 16 bilion tahun lah. Tapi saintis mengagak 15 lebih. Tapi dalam Al-Quran kita tahu 16 bilion, pasal 2 masa untuk langit Allah ciptakan, untuk 2 masa untuk bumi, 4 masa untuk kelengkapan langit dan bumi, 8 masa. Sains mengatakan satu masa itu 2 bilion tahun, 16 bilion tahun. Sains hanya berkata 15 ke atas. Tapi dalam Al-Quran, kita tahu 16 bilion tahun, Allah menciptakan infrastruktur Lauh Mahfuz, infrastruktur Lauh Mahfuz. Itu dia kira tu, dia kira yang warna oren tu, 10 bilion tahun tu, itu matahari kering, maka solar system itu akan hancur lah. Kering, dia tarikan tak kuat. Jadi planet-planet belaga di situ habislah. Belakang dia jadi white dwarf, jadi putih, akhirnya dia begitu hilang lah. Dia jadi macam keputihan terus lah. Jadi 16 bilion tahun, 15 bilion tahun lebih. Itu mengikut sains lah. Kalau kita tengok di sini, dia tulis tu Big Bang plus 15 billion years, 15 bilion tahun. Dia agak lah. Tapi kita buka Al-Quran 16 bilion tahun. Lepas sudah siap infrastruktur Lauh Mahfuz, bumi, langit dan kelengkapannya sudah siap, Allah kasih umur masuk ke rangkaian masa atau mula ke rangkaian masa, iaitu 12 bilion tahun. Inilah umur bumi kita, sistem kita, sistem solar system kita, 12 bilion tahun, 6 fasa, 6 masa. Satu masa 2 bilion tahun, 6 masa 12 bilion tahun. Kita sekarang di fasa awal, fasa ketiga, 4 bilion tahun, 4,6 bilion tahun. Akhir fasa kelima 10 bilion tahun akan jadi kiamat, kiamat pertama. Fasa ke-6, 10 hingga 12 bilion tahun kita dibangkitkan, hisab syurga neraka semua. Jadi ini teori ledakan besar. Dan lepas itu, lepas ledakan besar itu mereka mengaji, bikin kajian tentang ledakan ini. Kan kita tahu dia ledakan di ciptaan ni, dia kaji mengikut radioaktif yang kecil-kecil tu, yang terkeluar dari ledakan ini, yang menjadi ciptaan itu, dia kaji radioaktif ni, yang kecil-kecilan ni. So kalau kita tengok ni, microwave radiation ni, yang dari si Big Bang meletup, jadi dari satu tahap ke satu tahap ke satu tahap sehingga terjadi ciptaan. Tahap-tahap ni ada radiation dia, radioaktif dia, yang sangat kecil, microwave. Jadi diorang kaji. Dan diorang kaji di sini, baru diorang dapati WMAP tu maksudnya ada tulis dekat situ mana ni. Microwave AP tu belum benda dia. Studied condition. Dah lupa start. Nanti saya balik semula WMAP. Dia orang study ni microwave background radiation ni. Diorang dapati 4% ciptaan tu boleh dilihat. Di sebalik ciptaan yang 4% boleh dilihat, ada 23% sesuatu benda yang gelap lah. Tak boleh tahu apa benda tu, gelap. Dan di sebalik 23% benda yang gelap itu, ada kuasa gelap. 73%. Dari kajian tuan. Jadi dari radioaktif di belakang tu dong cek kan kita baik sekali radioaktif ni
radiation ni diorang check dari sini sampai sini, diorang dapati %4 kelihatan yang kita boleh lihat. 23% saat ada benda di sebalik itu yang kita tidak boleh lihat, tapi 23%. Dan di sebalik itu ada kuasa yang kita tidak boleh lihat, 73%. Di sini kita tengok satelit WMP menunjukkan bahawa kewujudan yang nyata di sekeliling kita, termasuk gunung ganang semua, tidak lebih dari 4%. Dan kita tengok lagi, mengikut WMAP, 23% dari angka selepas itu terjadi dari sesuatu yang aneh lagi tertekan yang digelar benda gelap, dark matter. Dan namun boleh dikatakan yang memeranjatkan yang datang dari data WMAP, ada yang menggulingkan para saintis itu, iaitu 73% angka selepas angka ini yang terbesar terjadi dari suatu tenaga yang tidak diketahui, yang digelar tenaga gelap, dark energy, atau tenaga yang tersembunyi lagi tidak kelihatan di sebalik kekosongan yang ada. Jadi kita tengok, bandingkan dengan yang kita punya ilmu yang kita dah belajar, berbandingkan, tengok. Jadi visible matter yang kelihatan 4%, itulah low mahfuz. Yang 23% benda yang gelap tidak ketahui, itulah zat. Kalau nak bandingkan dengan kita berkefahaman. Dan 73% di sebalik kuasa itu adalah maha halus. Namun begini, kita yang belajar kita tahu zat pun juga terzahir daripada maha halus, dan loh mahfuz terzahir daripada zat dan terzahir daripada maha halus. Jadi 100% itu sebenarnya diliputi oleh yang maha halus. Ini kita sudah tahulah kan. Tapi bagi dia tengok visible matter yang timbul itu 4%, ada benda di sebalik itu yang menekan 23%, dan ada kuasa di sebalik itu 73%. Ingat, para saintis ni dia tidak percaya pada Tuhan. Dia nak try cuba memberi penerangan yang munasabah, yang boleh diterima, tak payah balik pada Tuhan. Ada orang nak try ini. Apa pun nak try, cuba terangkan bagaimana perkara berlaku tanpa masukkan Allah di dalam atau Tuhan di dalam. Jadi dia taruh dark energy, mana kuasa yang gelap, tapi tak tahu apa benda kuasa yang gelap. Dia tak nak cakap. Baik, kita tahu ini maha halus ni. Kan? Dan kita tahu dark matter tu pun ada terzahir dari yang maha halus. Dan visible matter tu pun ada terzahir daripada zat dan terzahir daripada yang maha halus tu. 100% daripada maha halus yang meliputi. Jadi kita tahu. Mereka tidak. Itu ada teori ledakan besar. Quantum teori. Semua benda ni kosong. Hanya kita tengok dia kata, semua ni atom, dan kita semua ni atom, semua benda yang wujud ni terjadi daripada atom. Jadi bila Higgs boson meletup menjadi padang atom, atom-atom ni bersatu menjadi ciptaan semua. Atom ini 99.9% kosong. Jadi 0.1 tu. Boleh 0.0000001% tu yang kelihatan. Jadi ini daripada quantum theory. Quantum theory. Jadi sebenarnya kita ini tak wujud lah. Kalau kita nak kata kita sebenarnya tak wujud, tapi ini Imam Ghazali sudah kata siang-siang. Kau kenal Tuhan kau kenal diri kau tak wujud. Sains pun mengatakan kita tidak wujud. 99.9% yang wujud adalah kekosongan. Kekosongan. Jadi kita tengok. Jadi dia cakap visible matter. Yang kita cakap itu adalah low mahfuz. 99.9%
kekosongan. Tapi kita tidak hairan tengok ke sekeliling kita ni kekosongan. Kita ambil mancis, kita nyalakan mancis, kita tiup, hilang, balik kepada kekosongan. Jadi kekosongan tu kita tidak hairan lah kan. Jadi semua perkara terjadi daripada satu kuasa, dan kuasa ni di sebaliknya ada akal. Metrik. Ada akal. Saintis. Kita tengok dia punya penerangan. Tengok. Jadi itu 99% visible matter, belakang force itu kuasa, dan di sebaliknya ada metrik, ada akal. Jadi akal yang menakluki kuasa itu, dan kuasa itulah menjadikan perkara-perkara yang terzahir itu. Kita tengok, bandingkan yang kita sudah faham. Visible matter tu lauh mahfuz. Jadi dia mengatakan lauh mahfuz tu 99.9% kosong. Force tu kuasa, kita tahu tu zat. Dan dia ke metrik ataupun akal, itu kita tahu yang maha halus di sebalik semua tu. Jadi tidak ada beza, cuma dia cuma kuasa, kata tenaga lah, kuasa lah, akal lah. Kita tahu yang maha halus sebahagian daripada Allah SWT. Tentu dia tahu apa berlaku kan. Jadi soalnya siapa punya akal tu? Kalau ada akal, siapa punya akal tu? Tapi saintis lagi masih tak nak cakap ada Tuhan. Macam mana pun tak nak cakap ada Tuhan. Dia buat tergantung gitu. Jadi tapi dia kata kita ni semua adalah satu gambaran. Tapi gambaran bukan gambaran 3 dimensi, gambaran 2 dimensi. Iaitu kita gambar yang termelekat kepada sesuatu. Kalau 3 dimensi, gambar ini akan bebas dari apa pun. Tapi dia mengatakan kita adalah gambar 2 dimensi melekat kepada sesuatu. Jadi kita faham, kita semua melekat pada lauh mahfuz. Allah Rasulullah pergi Mi'raj, dia melihat ahli-ahli neraka. Kita tahu belum terjadi ini. Belum ada kiamat, belum ada hisab, belum ada orang dimasukkan surga dan neraka. Jadi apa yang Rasulullah lihat? Gambaran. Dan kita tahu Allah berfirman di hari kiamat aku akan gulung langit dan bumi ini seperti lembaran kertas. Kita seperti lembaran. Tapi adakah kita lembaran 2 dimensi atau 3 dimensi? Kita melekat atau kita bebas dari lauh mahfuz. Kita bebas berarti dengan jasad ni kita boleh jalan ke sana ke sini, tak payah terikat dengan masa. Justru kalau kita dalam fasah ketiga, kita boleh pergi fasah keempat, fasah kelima, fasah keenam. Jadi timbul soalan dulu, bagaimana Rasulullah Mi'raj? Adakah dengan jasad atau dengan roh? Kalau kita 3 dimensi, Rasulullah naik dengan roh. Kalau 3 dimensi, naik dengan jasad. Kalau kita 3 dimensi, Rasulullah naik dengan jasad. Tapi tak boleh. Perkara ini sudah ditimbulkan oleh Pak Jalil dari Makassar. Tak boleh ditimbulkan, saya ingat. Kita 2 dimensi, jasad kita melekat. Jadi kita, Rasulullah tak boleh Mi'raj, dan dia fasah ketiga, pergi ke fasah keenam, melihat neraka. Tak boleh. Kita fasah ketiga, pasal jasad melekat. Fasah kedua. Jadi, jasad melekat di fasah ketiga, tak boleh pergi fasah keenam melekat. Jadi bagaimana Rasul naik? Itu pasal Rasul saintis confirm kita 2 dimensi. Jadi Rasulullah punya jasad melekat, yang dia naik itu dia punya roh, dia punya jiwa. Jiwa dia yang Mi'raj, yang berjumpa, yang mendapat arahan daripada Allah SWT. Dia selepas menaiki lepas arasy. Di sini confirm, Siti Aisyah confirm bila dia cakap bila Rasulullah turun dari Mi'raj,
dia pegang Rasulullah punya tempat duduk bantal tu masih panas. Jadi ulama setuju yang Rasulullah naik dengan roh kerana jasad dia masih duduk di atas bantal itu, tempat duduk tu yang masih panas. Jadi ini confirm. Jadi benarlah kita ni adalah 2 dimensi, bukan 3 dimensi. Itu holographic principle. Mula-mula dikatakan 3 dimension, tapi sekarang orang confirm 2 dimension. Dan kita tengok dia. Kalau 3 dimensi, awak tengok bebas, tak melekat ke kiri ke kanan, bebas. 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 Kalau 2 dimensi melekat, 2 dimensi melekat. Seperti kalau TV tu macam betul orang tu keluar, tapi tak, itu 2 dimensi masih melekat. Jadi kita 2 dimensi, bukan 3. String teori menerangkan, mula-mula dia mengatakan Higgs boson, bila dia meletup tu dia menjadi padam atom. Padam atom itu menjadi ciptaan. Jadi belakang tu kita tengok dia cakap ada kuasa lah, ada akal lah yang menggerakkan lah sebagainya. Habis dia tak puas hati. Dia kata dia pun tak kenal. Apa yang menggerakkan? Dia kata mungkin yang menggerak tu sebenarnya itu bukan atom, itu adalah tali-tali. Itu datang string teori. Gegaran daripada tali-tali tu yang buat kita bergerak. Jadi bukan atom, tali-tali. Dia kata, I just had an awesome idea. Aku dapat idea yang terbaik. Bagaimana kalau semua yang wujud ni termasuk kuasa adalah dijadikan daripada tali-tali yang bergegar. Tali-tali yang bergegar. Itu sering teori. Jadi dia cakap bukan bergerak dengan kuasa, bukan bergerak dengan apa tu akal, bukan bergerak dengan apa benda, dia bergerak kerana semua ni terjadi daripada tali-tali. Gasak kau. Jadi kita permulaan dia cakap bila Higgs boson meletup menjadi Higgs field, jadi dia katakan itu atom-atom, atom-atom. Tapi dia cakap bukan atom sekarang, dia tukar fikiran tali-tali. Tali yang bergetar, tali yang bergegar. Itulah, kita semua tali-tali yang bergegar. Itu dipanggil string teori lah. Gasak dia lah. Lagi akan datang hapus teori lagi lah kan. Selagi dia tak balik pada Tuhan, tak ada balik pada pencipta, dia tak nak dia nafikan kewujudan Tuhan. Selagi itu dia tidak akan dapat kepuasan untuk mengetahui kebenaran. Boleh. Sekarang kita dah jadi macam tali-tali, kuasa benda tu semua, dark matter, dark energy semua sudah jadi tali-tali yang bergegar. Jadi kita bergegah kerana tali-tali itulah. Jadi siapa Pak dalam? Kan? Mana yang menjalankan itu semua? Siapa? Kan? Apa Pak dalangnya kan? Mengikut Profesor Stephen Hawking, dia cakap, dulu kita tak tahu sains. Jadi orang bercakap, oh semua dijadikan oleh Tuhan. Pasal orang tak tahu sains. Sekarang orang dah tahu sains. Sains menerangkan macam mana perkara ini terjadi. Jadi kalau ada Tuhan, maka sains sudah dapat menerangkan fikiran Tuhan. Kan? Beri contohlah macam you pergi satu kebun bunga. You tengok semua tersusun dengan cantik. Sini biru, sini hijau, sini merah. You boleh menyatakan profil, kita boleh profil atau menyatakan ini tukang kebun. Dia orangnya bersih, cermat, dan dia suka susun dia punya bunga dari warna gelap ke warna terang. Kita dapat menceritakan tentang pekebun itu. Jadi sains berkatakan, sekarang sains berceritakan bagaimana dunia ini terjadi, berarti sains sudah tahu bagaimana pemikiran Tuhan.
Pemikiran Tuhan kan. Jadi apa perlu Tuhan kalau kita dah tahu pemikiran dia kan? Kalau kita tahu bagaimana Allah berfikir, apa perlu kita dengan Tuhan? Itu dia kata, we would know everything that God would know if there were a God. Kalau ada Tuhan. Dan tak ada Tuhan. Sebab tu dia atheist. Mana? Kalau sains dia menerangkan bagaimana kewujudan ini terjadi, dan itulah fikiran Tuhan, maka kita sudah tahu bagaimana Tuhan berfikir. Apa perlu dengan Tuhan? Jadi di sini kita tengok yang kita sudah belajar. Itu pasal dulu Pak Deka selalu timbulkan tentang ini, yang maha halus. Satu ya, kalau kita ikut fahaman saintis itu sudah jadi wadah terwujud. Dia mengatakan fikiran Tuhan. Di situ sudah wadah terwujud. Tapi kita kata di sebalik semua ini yang maha halus, yang meliputi, maha halus yang meliputi. Jadi tak betul di sebalik ini fikiran Tuhan. Di sebalik ini adalah yang maha halus. Memang kita boleh kata itu fikiran Tuhan, tapi kita tahu fikiran Tuhan itu kerana itu datang daripada yang maha halus. Untuk apa? Sekadar untuk hidup kita. Jadi itu Allah jadikan diri yang halus tu menjadi kesemua ciptaan. Jadi kita tahu itu datang daripada yang maha halus. Bukan tahu, kita tak tahu macam mana Allah punya fikiran, susunan. Ini semua susunan yang maha halus. Ini semua seperti lembaran. Kita belajar lembaran. Dengan lembaran tu kita tak, ataupun penulisan atau satu buku atau satu kitab, kita tidak akan tahu penulisnya bagaimana. Kita tahu. Cerita dengan penulis lain berbeza. Mengatakan cerita itu itulah fikiran penulis, tidak. Kita tengok cerita Hang Tuah atau cerita Mr. America ke apa. Kita baca cerita tu, tapi penulisnya tidak sama. Hidup penulis tu, fikiran tidak sama dengan cerita yang dia menulis. Begitu juga kita lihat ini, semua ini walaupun saintis tahu bagaimana cara dibuatnya, tapi itu tidak memberi kita tahu, faham bagaimana Allah. Sedikit pun tidak. Malahan ini ada terjadi daripada yang maha halus, lagi menyusahkan. Tidak kita akan kenal. Jadi menyatakan semua ni kalau kita dah tahu, sains boleh terangkan, maka kita tahulah bagaimana Allah berfikir tidak benar. Dan dikatakan lagi oleh mereka, kita tak perlu Tuhan untuk menjalankan semua ini kerana sudah ada susunan. Sudah ada susunan di mana angkasa ini berjalan dengan sendirinya. Berjalan dengan sendirinya, tidak perlu bantuan daripada Tuhan. Sudah ada susunan yang rapi, sempurna, membuat angkasa ini berjalan dengan sempurna, dengan baik. Tak perlu ada Tuhan masuk campur. Kan? It's not necessary to invoke God. Tak perlu. Kan? Tidak perlu meminta campur tangan Allah untuk menghidupkan perjalanan cakrawala yang ada ini. Kerana ada peraturan tarikan semesta alam. Cakrawala boleh dan akan memperbarui dirinya. Ini akan terjadi dengan sendirinya. Dan ini membuktikan ada kewujudan sesuatu bukan kosong yang menyebabkan cakrawala dan kita wujud. Ya. Mana ada sesuatu tenaga atau kuasa, tak perlu campuran Allah menjalankan ini. Tapi kita tengok, ini yang Allah firmankan. Kitab induk dia, Lauh Mahfuz, semua sudah terkumpul. Dan bukan sahaja itu, sempurna. Tak ada satu dia lupakan. Sempurna. Walaupun lebih kecil dari atom dan semua ada dalam situ. Dan
Dan kita tengok pasal itu dia punya rencana teguh, tidak ada ubah suai. Jadi apa yang sains berkatakan semua tu sudah angkasa lepas sudah ada dia punya kuasa sendiri, angkasa lepas akan boleh jalankan dirinya sendiri, akan ubah suai dirinya sendiri, semua sendiri dia sendiri kerana ada kuasa sendiri. Itulah Lauh Mahfuz. Semua dah tertulis dalam Lauh Mahfuz. Itulah Lauh Mahfuz itu sempurna. Itu yang saintis punya cakap tu, kita boleh balik pada Quran itu. Lauh Mahfuz sempurna. Pasal itu boleh berjalan sendiri, sempurna. Allah firman pun dia berjalan sendiri, sempurna. Jadi lagi dia mengatakan saintis lagi berkata kita terikat dengan peraturan-peraturan yang sedia ada. Boleh dikatakan kita adalah mesin-mesin naluri dan kebebasan memilih hanyalah satu khayalan. Berarti semua sudah ditanggung beres oleh Allah SWT. Semua berjalan dengan begitu. Bagi kita lah, bagi dia semua sudah ditanggung beres, tidak perlu Tuhan. Tapi kita kata semua ditanggung beres oleh Allah SWT. Di sini firman dia. Dan berkatalah orang yang berilmu atau beriman, kamu akan tinggal menurut kandungan kitab ini sampai hari ini berjalan terus. Bagi saintis, dia cakap berjalan sendiri. Kita cakap ini kitab Allah SWT tetapkan. Dia tak nampak Allah di situ. Kamu tidak ada pilihan. Orang-orang yang memperoleh bahagian telah ditentukan untuknya dalam kitab Lauh Mahfuz. Tiap-tiap perkara yang mereka lakukan sudah tertulis dalam kitab suratan amal. Tiap-tiap perkara yang kecil dan yang besar tetap tercatat. Jadi kita tengok di sini, saintis semua berjalan dengan sendirinya. Semua dah ditetapkan, tapi kita tahu Allah yang tetapkan. Bagi dia ditetapkan dengan tersendiri. Tersendiri, tak perlu Tuhan. Bagi tak boleh. Kita dah belajar ini Allah tetapkan. Dan juga dia mengatakan kesenambungan, keadaan ciptaan, peraturan-peraturan semua sempurna. Ini menunjukkan mukjizat ataupun campur tangan Tuhan tak perlu. Masih dia mengatakan semua terjadi dengan sendirinya. Sendiri itu ada kuasanya, sendiri ada akalnya, sendiri ada tenaganya dan sebagainya. Sini kita. Tapi kita dalam Al-Quran, perintah Allah berlaku terus-menerus di antara alam langit dan bumi. Terus-menerus. Perintah Allah, bukan kuasa sendiri alam ini atau tenaga alam ini sendiri ataupun akal alam itu sendiri yang bukan semua berlaku. Tidak, ini semua mengikut perintah Allah. Berlaku terus-menerus di alam antara alam langit dan bumi. Tapi diorang tak, kerana tak ada percaya pada Allah, jadi dia punya teori tergantung di akhirnya. Itu pasal ini Michio Kaku berkata, sains bersandar kepada perkara yang kita boleh buktikan, yang kita boleh tunjukkan, dan kita tidak boleh menipukan. Tapi ada perkara-perkara yang kita tak boleh buktikan, kita tak boleh tunjukkan dan kita tak boleh tipukan. Dan ini adalah kewujudan Tuhan. Kita tak boleh. Jadi ini tak termasuk dalam sains. Tak termasuk dalam sains. Kalau sains mesti tunjuk, mesti boleh tunjukkan Allah tu wujud. Mesti kita tunjuk Allah tu wujud baru boleh percaya kan. Tapi sains kerana tak boleh tunjuk ke Allah tu wujud, jadi Allah tu, Tuhan tu tidak masuk dalam sains. Selagi Tuhan tidak masuk dalam sains, teori tu akan tergantung. Ini sekarang dah G teori, kita semua ada tali-tali. Di hari muka tak tahu apa lagi teori, masih tergantung juga. Selagi tidak balik kepada Allah SWT sebagai yang menjadikan semua ini, yang di sebalik semua itu yang meliputi ada yang maha halus. Dari segi Islam lainnya, kita tahu bila Allah firman kun,
maka timbullah satu wajah. Ini wajah tapi halus wajah. Itu yang Rasulullah cakap, seperti bulan mengambang tapi Allah lebih besar daripada itu. Itu dikatakan maha halus. Rasulullah confirm ni. Abu Zan kemudian kau melihat Allah tapi seperti bulan purnama. Allah lebih besar daripada itu. Itu bulan purnama itulah wajah yang firman kun, timbul wajah yang halus. Ini dia dimaksudkan seperti bulan purnama. Dan kau tengok tu satu bulatan seperti lubang yang tak tembus di dalam genggaman zat. Kita tengok nanti satu lubang yang tidak tembus, dan dari lubang itu ataupun dari wajah tu menjadi zat, terzakhir menjadi zat. Inilah wajibul wujud. Unsur wajibul wujud. Dari sini datang yang lain, mungkin wujud yang lain. Itu yang dikatakan ciptaan. Mungkin wujud. Jadi ini ilmu you mesti faham. Ini makrifat. Ilmu kita balik semula. Dari wajah yang halus itu terzahir zat. Dari zat itu terzahir ciptaan. Zat itu wajibul wujud. Wajah itu yang maha halus. Zat itu wajibul wujud. Dan ciptaan itu mungkin wujud. Jadi kita tahu susunannya daripada yang maha halus itulah makrifat. Kepada zat itulah hakikat. Dan daripada zat itu pergilah ciptaan. Itulah sifat. Sifat, hakikat, zat. Kita tengok lagi sini. Tengok, maha halus. Dalam maha halus ada zat. Dan dalam zat itu ada lauh mahfuz. Kalau kita potong tengah, kita dapat begini. Wajah yang maha halus. Dalamnya ada zat yang kuning. Dan dalam yang kuning itu ada lauh mahfuz. Inilah lubang yang tidak tembus di dalam kegelapan. Begitu cantumkan di satu lubang yang tidak tembus. Pandangan ahli sufi, Allah tidak boleh dilihat. Walaupun yang maha halus pun tidak dapat kita lihat. Jadi bagaimana kita melihat yang maha halus? Pasal kita baca Allah tu sangat jelas, terang dan nyata, tapi memerlukan makrifat Allah. Jadi bagaimana kita melihat Allah tu dengan makrifat? Ini pandangan ahli sufi, dia dapat dicapai, dia tidak dicapai oleh penglihatan mata. Mata dua ni tak boleh lihat Allah. Dia boleh lihat dengan pengetahuan yang yakin. Bawa kepada, dari pengetahuan bawa kepada penglihatan yang yakin. Daripada ilmu yakin kepada ainul yakin. Ilmu yakin kepada ainul yakin. Penglihatan, pengetahuan yang yakin kepada penglihatan yang yakin. Jadi kita tengok pengetahuan yang yakin. Apa dia? Kita sudah tahu ilmu yakin tu, pengetahuan yakin, ciptaan terjadi daripada zat dan zat terzakhir daripada yang maha halus. Jadi ciptaan terzakhir daripada zat dan zat terzakhir daripada yang maha halus. Tidak boleh kita pergi selepas tu melainkan kesesatan. Pasal maha halus tu adalah sebahagian daripada Allah. Kita tak boleh masuk lebih mendalam ke situ. Kita akan sesat. Jadi kita dah tahu semat ni ilmu yakin, ciptaan daripada zat adalah sifat kepada hakikat. Dan zat daripada yang maha halus. 3 step, sifat, hakikat, makrifat. Bila kita sudah tahu ini ilmu yakin, contoh juga kita tengok, daripada kain, sifat, kain itu datang daripada benang, hakikat. Dan benang itu daripada kapas, makrifat. Kita dah faham ni, ini contoh lah. Jadi kalau kita tengok penglihatan yang yakin, tadi ilmu yakin, penglihatan yang yakin. Kita dah ada ilmunya, sekarang kita tengok daripada penglihatan yang yakin. Kalau pandangan hakikat, ilmu yakin kita tahu ciptaan daripada zat, zat daripada maha halus, sifat, hakikat, makrifat. Kalau kita pakai pandangan hakikat, kita nampak ciptaan di sebalik ciptaan zat. Jadi you tengok sekeliling you.
ciptaan yang you nampak ni yang zahir. Di sebaliknya zat. Itu pandangan hakikat. Hakikat. Di sebalik semua ni ada zat. Meliputi zat. Jadi kalau ini pasal kita dah ada tu ilmu yakin, seperti kita tengok pada kain kita nampak benang. Tengok pada kain kita nampak benang. Itu pandangan hakikat. Terus Rasulullah, maka demi zat yang jiwaku berada dalam genggamannya. Jadi di sebalik semua ciptaan itu zat. Dalam genggaman zat. Jadi kita tengok. Di sebalik lauh mahfuz itu zat. Dalam genggaman zat. Meliputi lauh mahfuz. Itu pandangan hakikat. Pandangan makrifat lain pula. Kita dah tahu ilmu yakin dan ciptaan daripada zat daripada mahalus, sifat daripada hakikat, hakikat daripada makrifat. Jadi bila kita pandang di sini, maha halus, lauh mahfuz, zat, maha halus, 3. Kan? Segala yang ada di muka bumi ini akan binasa. Binasa. Yang tinggal wajah Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Semuanya binasa yang kekal wajah Tuhan. Dulu bila saya tak tahu, tak ada ni ilmu, saya ingat macam mana nak binasakan. Pakai bom ke kan? Meletup-letup ketiga. Dululah. Rupanya bukan. Pandangan makrifat, bila kita sudah ada ilmu yakin. Baru kita boleh ainul yakin. Kan? Jadi kita dah tahu sifat hakikat makrifat. Jadi untuk melihat yang maha halus, kita mesti binasakan sifat dan hakikat. Itu dia kata nafi isbat. Nafi isbat. Kita nafikan ciptaan, kita nafikan zat, kita isbatkan maha halus. Jadi bila kita pandang semua ni, kita tahu di sebaliknya zat, kita nafikan. Kita nafikan sifat, kita nafikan zat, dan kita akan berada di depan yang maha halus. Kita tak boleh nafikan maha halus melainkan kesesatan. Kita nafikan maha halus, kita nafikan Tuhan. Tak boleh. Jadi kita bila lihat di sekeliling kita, kita tahu dari segi hakikat zat. Kita nafikan sifat, kita nafikan hakikat. Kita sudah seolah-olah memandang dia dan dia memandang kita. Itulah ihsan. Kita sudah sampai ke peringkat ihsan. Seolah-olah memandang dia dan dia memandang kita. Jadi kita tengok ni, kita nafikan lauh mahfuz. Kita nafikan zat, maka yang tinggal yang maha halus. Itu pandangan makrifat. Pandangan hakikat sampai pada zat. Pandangan makrifat kepada yang maha halus. Jadi kita nafikan lauh mahfuz, nafikan zat, maka kita isbatkan yang maha halus ataupun kita sudah berada di depan yang maha halus. Karena dia yang maha halus meliputi akan tiap-tiap sesuatu. Jadi bila kita nafikan setiap-tiap sesuatu, binasakan tiap-tiap sesuatu, yang tinggal yang meliputi, itulah yang maha halus. Allah sentiasa meliputikan tiap-tiap sesuatu itu, dia maha halus meliputi. Jadi di sini kita sebagai ahli sufi, syukur, kita faham tentang makna yang maha halus. Kalau tidak orang boleh tanya, kalau Allah maha halus, aku taruh dia kat tangan aku tenyih dia, matilah. Dia halus apa? Halus aku tenyih ni, maha halus matilah. Nah, apa maksud maha halus? Itu dia. Maha halus lagi meliputi. Jadi kalau mengikut sains, kita ni terjadi dia semua daripada atom. Atom berkumpul menjadi kita. Hidung saya yang mancung ni, you tak nampak umur pendek. Hidung saya yang mancung ni, boleh jadi ada 8 million atom.
Tapi apa yang meliputi atom itu? Itu yang maha halus. Maha halus yang meliputi semua atom. Sebab bila kita nafikan ciptaan itu sifat, kita nafikan hakikat. Bila kita nafikan sifat termasuk atom-atom, kita nafikan zat yang jadi apa yang meliputi di sebalik itu? Yang maha halus, yang meliputi. Jadi nafi isbat itu tersandah kita. Bila kita faham ini, bila kita dah boleh tengok dengan ainul yakin, itu bagaimana kamu memandang di situ aku ada. Baru kita nampak kebenaran. Kebenaran yang disaksikan itu dia. Jadi bila kita sedar, kita nafikan sifat ciptaan. Kita tahu di sebaliknya zat hakikat. Kita nafikan hakikat ini. Maka yang tinggal yang maha halus, yang meliputi semua. Itu kita tak boleh menafikan. Kita nafikan itu sama menafikan Allah. Itu bahagian dia. Jadi kita sampai pada kita nafikan ciptaan itu dan kita nafikan zat di sebalik semua ciptaan yang di sekeliling kita, maka kita berada di hadapan yang maha halus. Maka di situ yang dikatakan pengenalan kepada Allah menerusi kesedaran yang jati. Di mana seseorang itu benar-benar disedarkan atau dikejutkan kepada kewujudannya, keesaannya, kebesaran. Itu kita dikejutkan bila kita nafikan ciptaan yang ada depan kita. Bila kita nafikan zat yang kita tahu di sebaliknya, dengan ilmu yakin itu zat, kita nafikan, maka kita terdedah pada yang maha halus. Itu yang buat kita tersentak, ya Allah, ya Karim, di mana aku memandang, ya Allah, ya Allah. Di mana, ya Allah, ya. Itu kan, lutut melemah tu kan. Rupanya dia melihat dengan jelas tu. Dia melihat, mendengar, mengawasi, memerhati, ya Allah. Bila kita sudah dapat tengok dengan ainul yakin bersandarkan ilmu yakin, maka kita dikejutkan kewujudan dia. Di mana kamu memandang? Di situ aku ada. Di mana kamu memandang kau melihat keesaanku? Di mana kau memandang kau melihat kebesaranku? Kita yang buta tu, yang tengah tidur, lalai, dikejutkan. Itu yang buat kita bergegah, bergoyang, ya Allah, ya Karim. Tak tahu mana nak sembunyi, tak ada tempat nak sembunyi. Ya Allah. Di mana saja kamu mandang, di situ aku ada. Maka terangkatlah yang menutupi kita sehingga jelaslah kenyataan kebesaran Allah. Jadi dengan ainul yakin itu kita baru tersedar, ya Allah, terangkat hijab, ya Allah. Jelaslah sejelas-jelasnya laksana mata memandang yang tidak diragukan, ya Allah. Pusinglah kiri kanan. Pusinglah keliling. Kita akan melihat dengan ainul yakin kewujudan yang maha halus, yang meliputi semua. Terangkatlah dengan ainul yakin, ada ilmu yakin, terangkatlah tutup yang menutupi. Jelaslah kenyataan kebenaran Allah pada semuanya itu. Dia meliputi semua halus, meliputi. Dengan sejelas-jelasnya laksana mata memandang yang tidak diragukan lagi. Tak boleh lari, ya Allah, ya Allah. Sesungguhnya kamu berada dalam keadaan lalai dari hal itu. Maka kami singkapkan daripadamu tutup yang menutupi matamu. Maka pelihatanmu pada hari itu amat tajam.
Bagi ahli sufi tak perlu tunggu dia mati. Bila dia dapat pengenalan ma'rifatullah, tersingkap semuanya. Sejelas-jelas mata memandang, ya Allah. Pusing kanan, kiri, depan, belakang. Kita tengok yang wujud ada yang maha halus. Meliputi. Aku yang halus lagi meliputi. Dan Allah jualah yang memiliki timur dan barat. Maka ke mana saja kamu menghadap, di situ ada wajah Allah. Itu dia yang maha halus. Wajah. Bukan wajah yang maha besar. Maha halus. Di mana kamu ada? Di situ wajah kita. Itu ya Allah ya Karim. Hai orang yang dibenci boleh terbalik sampai 300 ke wajah Pak Chin Hang sudah berubah 360 degree. Saya begitu jahat, begitu teruk, boleh berubah. Boleh kena ini saya berubah. Daripada dalam kampus di universitas, diorang panggil saya public enemy number 1. Sampai diorang sayang saya. Pak Chin Hang berubah 360 degree. Ya Allah ya Karim. Sayang sehingga diorang jadi sponsor saya pergi London belajar. Semua diorang biayai saya punya ongkos belajar di London. Kawan-kawan dalam universitas. Dulu panggil Institut Teknologi Mara, sekarang jadi Universitas Teknologi Mara. Dan bila saya mau kahwin, orang sponsor juga. Dan bila saya mau buka firma Guaman tahun 1983, firma Guaman 1983 di Singapura, mereka sponsor. Tengok tu, dari musuh yang nyata, yang dibenci, public enemy number 1, boleh datang berubah. Pasal saya berubah. Boleh kena ini, terbuka. Ya Allah. Nangis. Selalu nangis dalam 4 bulan lebih. Nangis. Wow, berubah betul. Berubah. Di mana kau mandang? Di situ aku ada. Oh, berubah. Itulah impak daripada ma'rifatullah. Bila sahabat-sahabat Rasulullah kenalkan kepada Allah, mereka semua tak beriman, sahabat-sahabat. Bila Rasulullah kenalkan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, perubahan mereka, ya Allah ya Karim. Yang ada beratus isteri terpaksa ceraikan, tinggal 4. Sana nangis, sini nangis. 100 lebih isteri, tinggal 4, nangis. Yang ada perniagaan arak, yang mahal-mahal arak, mahal-mahal, dipecahkan. Habis arak, yang mahal-mahal, yang tak mahal, yang mahal semua bertaburan di tanah. Tidak dikasih orang, tidak apa, dipecahkan, hancur. Habis. Yang jualan babi, perniagaan babi, habis, tutup. Pengorbanan yang mereka buat, ya Allah hebat. Bila sudah makrifat, pukulan impak dari makrifat. Karena itu Rasulullah berkata, umat yang terbaik adalah dalam zamanku. Zaman. Umat yang terbaik. Umat yang belum beriman lagi. Bila dapat makrifat, berubah. Jadi umat yang terbaik. Semoga kita semua ahli sufi, kumpulan kita
insya-Allah menjadi umat terbaik juga demi agama dan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah. Jadi bila kita sudah faham ini, baru kita tahu wujud yang paling terang dan nyata. Bagaimana kamu memandang dengan ainul yakin menjadi mawujud yang paling terang dan nyata ialah yang Allah SWT yang maha halus. Kan? Dan ini menghendaki kepada makrifatullah. Baru kita tahu mawujud yang paling terang itu Allah SWT. Pasal bila kita nafikan semua ini, yang tinggal yang maha halus meliputi. Itu yang kita nangis. Kita cuma masuk Gembing Club. Welcome to the Gembing Club. So, start menangis. Engkau melihat mata mereka mencucurkan air mata disebabkan kebenaran di mana kamu memandang. Di situ aku ada. Kita memandang dengan ainul yakin, bersandarkan dengan ilmu yakin. Seperti melihat sandal capek ataupun selipar Jepun, kita nampak pokok getah. Makrifat pada pokok getah. Kalau hakikat susu getah, makrifat pokok getah. Dengan ilmu yang yakin, kita sudah nampak. Kita nampak meja, kita sudah boleh nampak kayu dan pokok. Kayu itu hakikat, pokok itu makrifat. Kita sudah pandang. Dengan ilmu yang yakin, ainul yakin. Jadi itu bila kita dah faham ni, kita pandang semua yang wujud ni kita nafikan. Yang tinggal yang maha halus meliputi semua. Yang tak boleh dinafikan lagi. Lainkan kesesatan. Itu yang buat kita bergegah. Dan kita kena balik pada sains, mereka pun ada 3 step juga. Yang nampak, kan, belakang yang kuasa dan akal. Ataupun yang nampak benda yang gelap, kuasa yang gelap. Dia pun 3 step juga. Bukan 2 step. 3. Jadi kita tengok sifat, hakikat, marifat. Hakikat tu zat. Jadi bila kita sudah faham ni dengan ilmu yang yakin, tatarabun, kejahanam pun kau boleh melihat ya Allah. Jadi bila kita pandang sekeliling kita, pakailah ainul yakin. Itu buat kita terduduk, duduk dan menangis. Bila kita ainul yakin. Tak boleh lari. Di mana kau mandang? Di situ aku ada. Itulah firman Allah bagi orang yang tidak pergi berperang. Kau rasa dunia ini sempit. Jiwa kamu merasa sempit. Kau tidak dapat lari dari siksaanku. Pasal kita sudah kenal. Okay. Sambil mereka berkata, wahai Tuhan kami beriman. Oleh itu tetapkanlah kami bersama-sama orang yang menjadi saksi. Ya Allah. Semoga Allah bukakan ilmu ini kepada yang lain. Luaskan lagi supaya lebih ramai dapat masuk dalam kumpulan ahli sufi dan sama-sama menyaksikan kebenaran ini dan menjadi orang-orang yang menjadi saksi. InsyaAllah. Semoga Yamas diberkati dan dapat menjalankan tugas Yamas Indonesia cemerlang di hari buka, insyaAllah. Mereka telah mengetahui bahawa tidak ada tempat lari dari Allah melainkan kepadanya. Tapi lari meliputi sekeliling yang meliputi yang mahal. Mana kita boleh lari? Itu pasal ada cerita yang budak disuruh potong ayam oleh gurunya. Dia buat balik kata tak boleh potong. Guru dia pergi potong pada tempat orang yang tak nampak. Dia buat balik tak boleh potong. Kenapa? Allah nampak. Di mana pun Allah ada.
Jadi bila kita rasa dia punya kehebatan, itu dipanggil jalan. Tapi sesudah jalan ni, bila kita naik ke base camp dan kita zikrullah, kita akan rasa jamal. Pasal kita suah naik. Tapi kalau kita turun ke bawah, kita boleh rasa jalal. Apakah, di mana kauman? Di atas tu syuk rasa jamal, keindahan. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah apabila mereka disebut nama Allah, gementahlah hati mereka. Wah, itu bila dikatakan nafikan semua. Dan apa yang kamu lihat? Ui, di mana kamu mandang? Di situ aku ada dan aku melihatmu, itu yang bergegar. Suruh ahli makrifat, nafikan semua ini. Kau lihat apa sedang memandangmu. Tapi sebelum suruh dia, tengok dia ada gigi palsu tak? Takut tertelan gigi palsu, ada arwah. Bergegar. Tak boleh. Tak boleh tak air mata mesti ada. Bergegar. Disebut nama Allah, bergegar. Bila nafi isbat, bergegar. Walaupun tidak nampak, tapi inilah orang-orang yang takut kepada Tuhannya. Walaupun tidak nampak olehnya. Dan sentiasa air mata itu sentiasa. Bila kena gini air mata sentiasa. Kadang-kali kita tengah jalan terjadi. Kadang-kali tengah duduk terjadi. Bila-bila masa lah dia boleh, perkara ni boleh timbul dan kita boleh menangis. Tapi tahan. Rasa kita sudah kenal. Jadi saya di sini, saya berhenti. Tak boleh teruskan lagi. Balik pada Bayu, kalau ada pertanyaan apa-apa, insyaAllah boleh jawab. Ya, terima kasih Ustaz. Semakin hari semakin dalam nih pembahasan tentang ketuhanan. Ya, sahabat semuanya, alhamdulillah tadi kita sudah simak. Semoga kita semua diberikan kepahaman untuk memahami apa yang telah disampaikan oleh Ustaz dalam kuliah Al-Supri malam hari ini. Ya, seperti biasa kita akan masuk ke pertanyaan. Bisa dengan raise hand dan juga dengan melalui chatroom. Ya, dipersilakan sahabat yang ingin bertanya. Mas Manandar, Mas Bayu dari Bone, Sulsel. Oh ya, silakan. Assalamualaikum Ustaz. Oh Pak, silakan Pak. Pertanyaan saya Ustaz, apakah bisa kita hadiahkan Fatihah kepada orang yang masih hidup? Oh, ini biasa dilazimkan. Pasal apa, yang masih hidup tu kita hadiahkan Fatihah untuk kesihatan. Oh iya. Oke Ustaz. Yang kedua Ustaz, baru-baru ini saya mengantar orang di kuburan. Apakah biasa memang kalau orang dikasih masuk dia lahat itu disumbat tanah mulutnya, memang seperti itu Ustaz. Itu semua syariah lah kan. Oh iya. Itu semua macam-macam kalau Yahudi ditanam berdiri. Dan juga saya Ustaz, memang saya yang baru-baru ini karena tidak ada orang yang kasih masuk yang itu yang dibawa, yang kita menunggu lama, memang harus orang-orang tertentu yang dibawa itu Ustaz? Tak berapa faham soalannya Bayu.
Ya bisa diulang Bang Maksud saya Ustaz begini, kan baru-baru ini seantar orang yang meninggal itu, yang kita tunggu itu, Ustaz yang kita tunggu itu lama sekali. Apa memang tidak bisa orang-orang biasa yang itu dia lelah hati yang terima itu Ustaz? Ya mungkin ini Ustaz, ada beberapa tata cara atau ritual yang mungkin dilakukan gitu kan, sehingga memakan waktu lebih lama gitu. Iya ya, seperti itu. Orang tertentu yang itu dibawa dilelah itu yang meninggal itu Ustaz. Apa tidak bisa umpamanya seperti kita yang atau keluarganya saja yang masuk di situ Ustaz? Iya itu kan syariah Bang. Oh iya oke. Bisa aja gitu. Kasih ya. Oke mengerti. Oke. Jadi bebas saja kalau itu. Silakan diikuti. Sudah berarti itu sudah. Oke kalau dengan Oke ya. Oke Mas Bayu oke. Kasih. Oke. Ya terima kasih Mas Sas. Ya lanjut tadi dari WA Ustadz. Assalamualaikum Ustadz. Ini tentang puasa Ustadz. Jadi setelah mengikuti puasa setiap hari, amarah seringkali tidak terkontrol, malah terasa berat dalam menghadapi ujian baik pekerjaan maupun keluarga. Apakah ada kaitannya dengan jiwa yang belum ikhlas dalam menjalaninya, ataukah belum dipahamkan atas ilmu puasa itu sendiri? Bagaimana kita memahami keadaan ini, Ustaz? Ya. Satu, kita tahu puasa pun orang kafirun pun banyak buat juga, bukan kita. Tapi diorang selalu buat untuk kesihatan, untuk yoga dan lain-lain lah. Untuk kita yang ini ahli sufi, kita mesti fahamkan tentang apa tu pertama kita mesti fahamkan makrifat itu sebenar-benarnya supaya ada gegaran. Gegaran itu yang menumbangkan segala sifat yang keji dalam diri kita. Sifat yang keji. Jadi kita mesti macam ini hari ataupun selalu ikut balik tazkirah saya, dengar betul-betul terutama dari segi makrifat, ainul yakin, ilmu yakin, dan dapatkan gegaran itu. Gegaran itu yang mengherdik diri kita, hati kita itu, membuat kita menangis. Itu akan datang perubahan dalam diri kita. Kalau tak ada ini, dulu selalu jamaah timbul perkara ini. Saya kata kalau herdikkan makrifat itu tak ada, maka kita masih keras lagi. Jadi dengar berulang kali tazkirah seperti malam ini dan seminar yang saya kasih. Fahamkan tentang ainul ilmu yakin dan ainul yakin, pandangan makrifat dan pandangan hakikat itu. Fahamkan di mana kamu memandang, di situ aku ada dan aku melihat, aku mengawasi. Aku mengetahui, mendengar dan sebagainya. Sedarkan itu. Baru diri ini akan terbalik menjadi manusia yang sangat tawadu dan disayangi ramai. Jadi dengan itu amarah pun hilang, insyaAllah. Dan jadi cari. Kalau kita tengok tarikat pun, dia berzikir mau mengatasi 7 makam nafsu daripada amarah sampai kepada kamilah. Untuk apa? Mencapai ma'rifatullah. Itu jalan tarikat. Jalan Nabi-Nabi kita awaluddin ma'rifatullah. Jadi bila dapat ni ma'rifatullah, hendaklah dapat dengan pukulannya, herdikan dia, yang menghentam jiwa kita, yang buat kita berubah. Seperti saya katakan, rakan-rakan saya berkata, wah, sudah berubah 360 degree, berubah. Berubah habis kerana hentakan gegaran dari ma'rifatullah. Kalau tarikat dia mesti 7 makan nafsu bermakrifat. Jalan Nabi-Nabi awaluddin
awal agama makrifat. Kita makrifatkan, dapat kegaran itu. Habis 7 makam nafsu sudah diatasi. InsyaAllah seperti di tarikat akhir dapat makrifat 7 makam nafsu dapat diatasi. Begitu juga ahli sufi kita awal agama kita kasih makrifat. Tengok sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Tak ada tarikat. Tapi amarah bukan main kencang. Sayyidina Umar dengan pedang membunuh Rasulullah. Sayyidina Umar. Bila dimarifatkan, ya Allah, jadi tawadu, rendah diri, disayangi ramai. Perubahannya. Daripada yang tak beriman kepada beriman, kuat beriman. Tawadu lagi disenangi ramai. Jadi, hendaklah kita cari ini impak. Bila kita dapat ini impak, maka kita yang masa dapat gegaran yang kuat, yang bagus, mereka semua masuk dalam keadaan asal. Keadaan asal makna dia dapat rasakan kewujudan Allah sentiasa, selalu. Dia dapat rasakan kebesaran atau kewujudan Allah selalu dengan ainul yakin dia. Dia dapat rasa selalu. Jadi dengan itu dia dalam satu dunia yang lain. Dia dengan Tuhannya. Dia dengan Tuhannya. Sentiasa itu keadaan asal. Bersih, suci, tidak dinoda, bersih seperti kanak-kanak baru lahir. Kristian kata born again. Born again. Seperti dilahirkan seperti bersih. Jadi saya surkan kita puasa, mengaji, salat malam mengaji untuk mempertahankan keadaan asal itu. Supaya tidak hilang. Tapi untuk kita nak hilangkan amarah atau semua dibenci masyarakat, hendaklah kita balik, kaji balik tazkirah saya tentang ilmu yakin, ainul yakin. Rasakan impak ma'rifatullah itu. Dan mendatangkan pertukaran dalam diri, dan yang paling dapat melihatnya adalah ahli-ahli keluarga. Melihat berubah. Atau sahabat-sahabat nampak berubah. Saya balik daripada ITM mendapatnya arwah bapak saya, dia tengok saya, kau punya iman sangat tinggi. Kau jadi imam sekarang. Saya masih ingat. Berubah. Itu perubahan, baru hilanglah amarah. Itu hentakan, terbitkan daripada ma'rifatul. Dan kita semua masuk keadaan asal, nak mempertahankan keadaan asal itu banyaklah. Puasa, siang bangun, tahajud, baca Al-Quran dan seterusnya. Jadi untuk nak hilangkan amarah, balik semula, ulangi tazkirah saya tentang ainul yakin, ilmu yakin dan ainul yakin, pandangan hakikat dan marifat. Itu saya menjawab. Ya, terima kasih Ustaz. Alhamdulillah. Oke, berikutnya ada di kolom chat Ustaz. Apakah pandangan marifat itu ada latihannya untuk bisa mendapatkan itu, atau itu merupakan tarikan ilahi? Lagi sekali. Jawab soal pertanyaannya lagi sekali, ulang. Ya. Apakah pandangan makrifat itu ada latihannya, atau itu merupakan tarikan ilahi, Ustaz? Kamu berkata ni berapa wujud ni? Ya. Apa gaharu cendana pula, dah tahu bertanya pula tu kan. Biasa loncat terjun dengan labu-labunya. Ada mata tengok, ada telinga dengar, ada mulut diam, tepuk tangan buat tak tahu, tak rekan ke, bagi dia kasih ke. Itu sudah tahu. Okey.
Baik, berikutnya silakan ya, kalau ada yang akan bertanya langsung silakan raise hand atau buka mic-nya, nanti kita persilakan. Ada? Saya sambil menunggu sambil cari-cari pertanyaan di kolom chat. Sebentar. Ya, ini ada dari Bang Faisal Yusuf. Salam Ustadz. Apakah kefahaman Ustadz yang dimaksudkan dengan Allah dan malaikat bersalawat kepada Rasulullah? Itu bagaimana Ustadz? Ini banyak kali saya sudah terangkan. Kalau khutbah Jumaat, kita selalu dengar Allah bersalawat atas Nabi dan hendaklah orang-orang beriman berselawat atas Nabi. Dan kita dalam masjid semua berkata Allahumma salli wa sallim alaihi. Betul tak? Ya. Betul tak? Betul. Betul. Nampak tak Allah berselawat? Ya, betul. Ya. Oke. Ya, mudah-mudahan yang bertanya paham juga ya. Ya, oke. Ya, berikutnya dari Bang Mujib. Assalamualaikum. Izin bertanya Ustadz, mohon penjelasan dari segi ahli sufi atau ahli tasawuf mengenai hadis yang berbunyi keadaan yang paling dekat antara seorang hamba dan Tuhannya adalah keadaan sujud. Ini bagi saya itu lebih pada syariah. Kalau kita tengok ibadah ahli sufi yang dulu ada yang sujud bertahun-tahun, ada yang macam-macam cara diorang lah, pendekatan diorang lain. Kita tengok dari ahli sufi zaman Nabi Musa alaihissalam, bila diorang akan duduk di gua-gua dan mereka zuhud dan mereka zikrullah, mengingati Allah dalam gua. Dan bila kaki dong nak keluar daripada gua itu, maka diikat kakinya sampai bertahun dia gantung menghukum diri. Jadi bagaimana dia ibadah? Ini ahli sufi zaman dulu. Dan macam-macam cara lah dia tengok Jadi tengok keadaan sufi tu, sujud tu, kalau sujud tu yang mendekati diri dia pada Allah. Bagi saya yang mendekatkan diri saya pada Allah, ya bila saya duduk zikrullah itu sampai berjam-jam. Kalau zaman saya baru dapat sampai 6 jam, 5 jam, 6 jam, duduk. Natijahnya, kaki saya sekarang banyak blood clot dalam kaki saya. Doktor cek, blood clot kamu ni kami suruh monitor. Dia tidak besar, dia tidak kecil. Sentiasa begitu berbulan-bulan. Jadi bagi kamu tak ada bahayanya, kamu tak payah datang hospital lagi. Tapi soalnya bagaimana blood clot ni ada begitu banyak? Pasal duduk berjam-jam tahiyat kedua. Berjam-jam. Lepas salat aja duduk berjam-jam. Dan malam lepas salat duduk berjam. Syuk kat situ. Jadi tak semestinya sujud, tengoklah masing-masing dengan masing-masing punya cara lah. Lagipun hadis kita mau jagalah. Ada hadis yang dia penulis hadisnya setelah bertobat ditanya, mana hadis yang kau palsukan beribu-ribu? Yakah aku tak ingat. Satu dari hadis yang lemah selalu kita dengar ialah seksa kubur. Malahan dalam Al-Quran ada tertulis, ya Muhammad, engkau tidak dapat membuat orang di dalam kubur mendengar kamu. Tak dapat. Kalau kita mazhab Maliki, ataupun Wahabi atau Salafi, mereka tak kasih bikin apa tu, talqin. Tak kasih.
hadis ni lemah, yang seksa kubur ni lemah. Pertama-tama kita tengok dalam agama Kristian, dalam kitab Injil tak ada sebut pasal seksa kubur. Kita periksa Taurah tak ada sebut pasal seksa kubur. Jadi adakah umat Muhammad saja yang kena seksa kubur? Umat Yahudi, umat Nasara tak sebut dalam kitab-kitab mereka tidak kena seksa kubur. Seperti kita dalam rukun iman, kita percaya pada kitab-kitab, iaitu kitab-kitab Injil, Torah, Quran dan sebagainya, kitab-kitab Allah. Tapi mereka tak ada sebut, neraka ada sebut. Itu satu kelemahan hadis ini. Kedua, pertama, kamu tidak boleh buat orang di dalam kubur mendengar. Kedua, dalam Injil, Torah tak ada sebut pasal seksa neraka, kubur, neraka ada, surga ada. Ketiga, dalam Quran ditunjukkan Fir'aun tempatnya di neraka, hari pagi dan petang tempatnya di neraka. Tidak disebutkan tentang seksa kubur. Kelima ataupun keempat, kelima, bila nak habis? Seksa kubur ni bila nak habis? Orang time Jepun belum habis lagi kena seksa. Orang yang mati besok, start besok. Orang yang kalau ini turun ke Nabi-Nabi dulu, Nabi-Nabi Nuh, Nabi Yaakob, semua Nabi, umat-umat mereka yang kena seksa kubur, sampai sekarang belum habis. Bila nak habis? Jadi kelemahan daripada hadis ni, menunjukkan ni hadis mungkin hadis yang palsu. Dan macam hadis seperti kita, dunia ni ditanduk lembu, ini pun hadis palsu. Kita terjadi di peluh burung merak, ini pun hadis palsu. Hadis palsu juga, aku, Rasulullah cakap, aku daripada Allah, orang semua daripada aku, hadis palsu. Jadi kita mau tengoklah hadis-hadis ini sama ada boleh diterima, tak boleh diterima. Tak boleh kita pegang begitu, kita mesti kaji pasal hadis. Jadi kalau sujud tu mendekatkan itu lebih kepada syariah. Pada ahli sufi, saya mendekat pada Allah, duduk dan zikrullah. Itu Allah berfirman, selepas salat naklah kau duduk, baring, berdiri, ingat. Saya duduk sentiasa. Berjalan juga dalam keadaan asal, berjalan pun dengan Allah. Sentiasa. Jadi itu hadis yang komunikasi lebih kepada syariah. Itu saya menjawab. Ya, terima kasih Ustaz. Ya Pak Ustaz, nanya Pak Ustaz. Ya. Bang Deka silakan. Assalamualaikum Pak Ustaz. Waalaikumsalam. Begini Pak Ustaz, waktu seminar tanggal 17, saya terkejut Pak Ustaz, waktu Pak Ustaz menerangkan tentang istana dari Batu Es Pak Ustaz. Ya, di situ saya benar-benar mendapatkan satu hal yang bagus gitu Pak Ustaz, bahwa bangunan itu adalah bangunan atau zahir gitu ya. Kemudian berikutnya hakikatnya adalah batu es. Gitu Pak Ustaz ya. Kemudian yang halusnya adalah air gitu. Itu sangat-sangat menarik bagi saya itu Pak Ustaz. Jadi masuk banget gitu Pak Ustaz. Daripada sebelumnya batu es, air, lautan gitu Pak Ustaz. Nah itu yang kemarin itu kaget saya, dan sampai sekarang saya jadi ingat itu gitu. Sehingga kemanapun melihat apapun juga tentang es itu yang kelihatan air gitu. Begitu juga. Lebih kurang nggak ais kepal. Ya. Itu Pak Ustaz sangat-sangat masuk bagi saya kemarin itu. Sehingga saya juga bisa mengumpamakan seperti ini. Saat saya melihat wayang ya, yang terlihat oleh saya adalah sifat-sifat. Contohnya Kurawa, Dawa, itu adalah sifat. Ya. Kemudian hakikatnya adalah kulit, Pak Ustaz. Nah, wayang itu dari kulit.
Dan yang halusnya adalah dalam. Mas, sehingga enak banget sekarang kalau saya rasakan, Ustaz. Alhamdulillah. Berarti Pak Dekan dah boleh bikin contoh-contoh sendiri. Alhamdulillah. Ya. Bila kita dah faham, kita bisa buat macam-macam contoh untuk kesenangan ummah. Nah, jadi Alhamdulillah Allah tunjukkan contoh-contoh yang senang untuk seminar bagi terutama orang-orang baru. Jadi mereka lebih faham. Itu pasal saya gunakan itu bangunan ice castle. Ya. Terima kasih, Ustaz. Ya, terima kasih mereka, Pak Ustaz. Oke, saya coba cari lagi dari Bang Rosli. Di dalam ceramah tadi, Ustaz katakan bahwa Isra Mi'raj Rasulullah naik dengan jiwanya. Tetapi juga ada keterangan lain yang mengatakan bahwa beliau naik burak bersama Jibril. Bolehkah sedikit pencerahan, Ustaz? Burak itu pun kalau kita tengok dari pandangan itu, burak itu dia Mi'raj, bukan Isra, bukan ya dia Isra, bukan Mi'raj. Ya. Burak dia naik pergi Masjidil Aqsa. Tapi Mi'raj dia naik dengan Jibril. Oh. Lain. Hal yang berbeda ya. Yang kita confuse. Mi'raj soal lain hari. Ada yang mengatakan selepas dia balik baru Jibril datang, maka terbuka atap rumah dia dan dibawa oleh Jibril ke atas. Jadi Mi'raj dibawa oleh Jibril. Mi'raj dia naik itu Burak. Itu lain. Okay. Mi'raj, saya cakap Mi'raj yang pergi kepada fasah ke-6. Mi'raj, fasah ke-6 melihat ahli neraka. Dia dibawa oleh Jibril. Mi'raj, oke. Ya, terima kasih Ustaz. Nah, ini tentang zikrullah. Dari Bang siapa ini? Assalamualaikum Ustaz, apakah caranya mengingati Allah sepanjang masa? Apakah perlu setiap masa menafi isbatkan? Atau ada cara lain Ustaz? Kita permulaan nafi isbat dulu sampai dapat goncangan, gegaran, goncangan. Itu baru kita bisa sentiasa ingat Allah. Jadi nafi isbat tu selalu gunakan nafikan sifat ni, nafikan hakikat ni, pandangan makrifat, sedarkan kewujudan ni, Maha Halus melihat kita, rasakan gegaran, herdikkan dulu. Bila ini tamparannya kuat, buat kita lebih kuat iman kita, justru itu kita makrifatnya lebih mampat dan kita lebih ingat Allah selalu, insyaAllah. Jadi praktiskan nafi isbat tu. Kalau belum lagi dengar tazkirah saya tentang Ainul Yakin, dan rasakan impaknya. Lepas itu dah impak tu betul-betul kena kepada kita, baru kita bisa sentiasa ingat Allah SWT. Kalau tidak, sikit susah. Itu saya punya jawapan. Jadi tahapannya tetap nafi isbat ya Ustaz. Oke. Berikutnya ya ada resen dari Bang Khairil Anam. Silakan dibuka Bang mic-nya Bang. Bang Khairil Anam, monitor. Ada Bang Khairil Anam? Kalau tidak ada nih saya turunkan lagi nih resennya. Halo Bang Khairil Anam? Ada? Ada. Tidak halo? ada. Ada halo? Ya silakan Bang. Halo? Ada terdengar Bang? Halo? Halo juga. Assalamualaikum warahmatullahi ya, ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya terkesan dengan penjelasan Ustadz tentang Lauhul Mahfuz itu. Yang jadi soalan saya adalah apakah di dalam Lauhul Mahfuz itu ada pula Lauhul Mahfuz yang lain? Dan soalan saya yang kedua, saya ada dengar Sayyidina Ali ada kata segala apapun yang ada di dalam minda kamu, roh, nyawa, rahasia kamu itu bukan Allah. Apakah yang dimaksud oleh Sayyidina Ali itu adalah yang maha halus, tapi
Sayyidina Ali itu tak nak terangkan bahawa itu yang maha halus. Mungkin Ustaz yang mengungkap rahsia di sebalik apa yang kata Sayyidina Ali itu kata, itu bukan Allah. Terima kasih atas jawabannya Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama dulu kan. Yang pertama tu adakah ada law mahfuz dalam law mahfuz? Tak ada. Kita ada buku takdir dalam law mahfuz dan lain-lain, tapi law mahfuz dalam law mahfuz tak ada. Tapi mengikut saintis, mungkin ada banyak law mahfuz, bukan satu. Dan setiap law mahfuz ada Tuhan sendiri. Setiap law mahfuz ada hamba-hamba tersendiri dan sebagainya. Jadi ada yang saintis menyatakan ada lebih dari satu law mahfuz. Bagi kita itu pandangan sains lah. Saintis. Bagi kita, kita tahu ini saja law mahfuz kita, sudah cukup lah. Tak payah tahu yang lain. Itu saja dah pusing Ustaz. Yang saya ingat Sayyidina Ali berkata, apa yang terlintas dalam minda kamu batil. Itu yang saya tahu. Apa yang terlintas dalam minda kamu tentang Allah batil. Tidak. Itu yang saya tahu. Yang saya ingat apa yang Sayyidina Ali kata. Bukan pasal yang lain-lain yang kamu sebut lah. Walaupun kalau dia sebut itu semua, itu batil juga lah. Apa itu semua batil. Mana tak benar. Apa yang minda kamu tentang tidak benar, batil. Betul. Apa ke yang awak sebut tadi semua batil. Itu yang saya kata. Itu saya menjawab. Berarti itu kaitannya dengan laisa kami selesaiun itu ya Ustaz? Ya. Jadi, ya. Oke, ada lagi dari Bang Melor Ismail. Ustadz nak tanya, selalu saya dengar kalau tak kenal Allah, macam mana nak dirikan sholat dan diterima Allah? Gimana itu Ustaz? Itu Imam Ghazali berkata wajib kamu mengenal siapa kamu sembah. Ya. Kamu menyembahnya. Wajib. Karena itulah Nabi-Nabi dihantar. Sebelum Nabi-Nabi dihantar, Allah dulu kenalkan diri dia. Karena kalau tidak kenal, tidak macam mana kita sembah itu. Pertama Imam Ghazali berkata, wajib kamu mengenal siapa kamu sembah sebelum kamu menyembahnya. Wajib mengenal sebelum menyembah. Jadi kita mesti kenal siapa kita sembah. Kita mesti ada kenal majikan kita yang kita kerja. Kita kerja tak kenal majikan kita macam mana? Jadi kita mesti kenal Allah sebelum kita sembah ni. Jadi mengatasi masalah ini, Allah di alam azali. Sebelum kita lahir, Allah SWT kenalkan diri kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alastu birabbikum. Bukankah aku Tuhanmu? Maka kita jawab bala, mana benar. Dia dah kenalkan. Supaya kamu tidak mengatakan kamu tak menyembah aku kerana kamu tidak diberi pengenalan dengan aku. Tak boleh. Atau kamu mengikut agama nenek moyang kamu dan kamu tidak boleh dipersalahkan. Tidak kenalkan. Terus wajib. Jadi kita pandang ni, jadi Allah pertama-tama sudah kenalkan. Itu pasal Rasulullah bersabda setiap anak Adam lahir Muslim beragama Islam, berkenal Allah. Setiap anak Adam. Tapi diselewengkan oleh ibu bapa, syaitan dan sebagainya. Karena sudah diselewengkan, mereka lupa akan pengenalan yang Allah beri. Maka Allah turunkan 124,000 nabi-nabi, termasuk rasul-rasul, untuk mengenalkan hamba-hambanya kembali kepadanya. Allah berfirman, kamu semua sudah dekat jurang neraka. Maka aku kirim nabi-nabinya, rasul-rasulnya, siapa yang mengikutinya tidak ada kekhawatiran balik. Jadi di antara 124,000 nabi-nabi untuk mengenal Allah dan menyembah Allah Tuhan yang satu.
inilah tugasan Nabi-Nabi, mengenalkan Allah pada seluruh hamba-hambanya dan seluruh hamba-hambanya menyembah Tuhan yang satu. Sebelum Rasulullah wafat, berpesan Rasulullah kepada sahabat-sahabat, bila aku tak ada, kau jumpa kaum Yahudi, pujuk mereka beriman kepada Allah. Mereka sudah beriman kepada Allah, makrifatkan mereka. Sesudah mereka makrifat, beritahu sembahyang 5 waktu itu wajib. Dipesan pada sahabat-sahabat. Lawak. Dan itu ulama berkata, awaluddin ma'rifatullah. Awal agama mengenal Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tidak kenal, maka macam mana kita nak menyembah dia? Dan syukur pada jamaah kita semua ahli sufi. Kalau dulu kita salat bertaburan, dalam salat kita boleh ingat Allah. Lepas salat pun kita boleh ingat Allah. Kita punya ibadah berubah. Ibadah kita sudah bermakna. Seperti Allah firman, dirikan salat untuk mengingat itu. Sesudah salat duduk baring berdiri mengingat dia. Dan hidup keseharian, jual beli, mengingat dia. Jadi kita ahli sufi yang berubah hidup. Dan kita salat insya-Allah sehingga satu jemaah baru-baru dapat ustaz. Walaupun saya salat terbabas sekejap saya dapat balik. Terbabas saya dapat balik. Sekarang saya sudah mantap. Dan pasal kita dah tahu cara mengingat ya Allah macam mana. Tadi itu ada. Jadi kita diri salat untuk mengingat dia. Kita sudah kenal dia, kita ingat. Ingat. Seolah-olah dia melihat kita melihat dia itu ihsan. Ingat. Ingat. Jadi wajiblah kita mengenal dia sebelum kita menyembah dia. Supaya kita salat dan ibadah kita tak bercelaru mana ke sana sini. Ada tumpuannya. Sekarang jamaah kita bila ada masalah naik surah dan tunggu ada tumpuan. Bila nak salat ada tumpuan pada Allah Subhanahu wa taala. Nak berdoa ada tumpuan. Dan segala hal pun ada tumpuan, iaitu balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada tumpuan kita punya kapal dah bersau. Alhamdulillah. Itu jawapan saya. Ya, terima kasih Ustaz. Oke, berikutnya ada lagi dari chatroom. Dari Kak atau Bang Sukman ya. Assalamualaikum Ustaz. Bagaimana cara menyatukan minda dengan ruh supaya jadi jiwa? Mungkin ini kaitannya dengan UBE ya. Ya. Ini mesti latih di antara tidur dan jaga. Berarti kita tidurkan jasad kita 100%. Tidurkan. Minda jangan. Minda jangan. Bila kita tidurkan jasad kita 100%, roh bebas. Pasal roh, dengan roh ni ada tenaga. Bila jasad bergerak atau menggunakan tenaga, roh terikat dengan jasad. Tak dapat keluar. Jadi teknik tidurkan jasad ni 100%. Jadi tidak menggunakan tenaga ataupun matikan jasad ni 100%. Bila tak menggunakan tenaga, baru roh boleh bebas. Itu roh boleh bergabung dengan minda kita. Jadi tekniknya ialah cari cara dapat tidurkan jasad ni 100%, tapi minda sentiasa ingat Allah. Jangan tidur. Itu Rasulullah cakap, mataku tidur, hatiku tidak. Jadi jasad tu tidurkan. Minda tu jangan ingat Allah. Bila jasad tidur, maka roh terlepas, tidak terikat. Itu kita senang bersatu. Jadi mau praktiskan, bila baring ke, duduk ke, mau tidurkan jasad ni, ingat Allah sampai
InsyaAllah kita dapat. Mungkin, saya cakap mungkin, minggu depan saya akan masuk bagian ini, bagaimana memisahkan jiwa dengan jasad. Minggu depan, insyaAllah saya cuba cakap kalau saya sudah ada ilhamnya turun 2-3 hari lepas tentang syarahan yang ketuhanan ke-14, ada ciri-ciri ini. InsyaAllah kalau ikut minggu depan, saya akan terangkan lebih dalam. Alhamdulillah. Kita dapat rasakan jiwa kita renggang dengan jasad kita. Jadi insyaAllah. Ya, terima kasih Ustaz. Ya, ada raise hand lagi. Silakan Bang Zubair Muhammad. Silakan dibuka mic-nya. Mic-nya, Bang. Mic. Suaranya belum keluar, Bang. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya ada soalan, Ustaz, mau tanya berkenaan apa kaedah, Ustaz, yang orang kena psikiatrik nih, yang dia punya ingatan, dia sampai diletak di hospital, macam mana dia, ada rakan saya, Ustaz, dia pikiran dia telah terganggu begitu. Terganggu, jadi dia dimasukkan ke dalam psikiatrik. Jadi bagaimana orang-orang macam ni kita dapat bantu dia mereka, Ustaz? Oh. Pencerahan, Ustaz. Dia ini kita tahu kita punya bidang kuasa kita lah. Kalau anak kita nasihat, enggak mau dengar. Keras, tak mau dengar. Maka kita balik pada Allah. Terserah pada Allah, ya Allah, aku dah cuba serah daya. Aku serah balik kepadamu, ya Allah. Pasal kita sudah faham, semua pun sudah ditakdirkan. Kalau ditakdirkan, dia tidak akan mendengar apa nasihat kita. Tidak perlu kita gunakan kekerasan atau sebagainya. Balik kepada Allah. Serahkan pada dia. Begitu dalam perkara ini, psikiatrik. Kalau kita tak boleh bantu dia lagi. Ini adalah dia punya suratan hidup, amal, perbuatan dia yang sudah ditetapkan dalam buku takdir dia. Dia akan jadi psikiatrik pada orang gila. Inilah lakonan dia. Lakonan dia di dunia ini. Lakonan. Satu lakonan yang mesti dilakonkan. Kan? Tapi dari segi jiwa dia tidak rosak. Tapi dia kena lakon seperti orang rosak. Kan? Dia terlepas dari lakonan ni bila dia meninggal dunia. Jadi macam-macam lah, kadang-kadang orang kena lakonan bisu, pekak dan sebagainya, dilakonkan. Orang yang buta, nampak gelap dari dilahirkan sampai mati gelap. Tapi kita tahu jiwa dia tidak buta. Bila jiwa dia keluar, terlepas dari jasad dia, masuk dalam barzakh, jiwa dia boleh lihat. Tak ada buta, tak ada apa. Ini adalah lakonan. Jadi itu lakonan dia. Kita kalau usaha dah tak boleh, itu adalah lakonan dia. Kita ada mata tengok, ada telinga dengar, ada mulut diam. Tepuklah tangan buat tak tahu. Kita balikkan kepada Allah, amnesty, ya Allah. Aku serahkan sahabatku ini, ya Allah. Nasib dia kepadamu. Kaulah yang menetapkan segala-galanya. Maka kepadamu lah aku serah. Al-ihwal dia. Itu kita balik pada dia. Itu saya menjawapan. Ya, terima kasih Ustaz. Oke, masih ada beberapa pertanyaan di chat Ustaz. Ya. Dari Bang Ahmad Jamil, salam Ustaz, adakah orang-orang Allah yang telah dipilih boleh keluar dari jamaahnya jika kurang amalan sunnah atau tidak mempraktekkan ilmu yang telah dia belajar dan paham?
orang-orang Allah ni, dia orang, kamu tidak boleh tahu mereka sebenarnya. Pasal Allah SWT berfirman, tak ada kekhawatiran bagi orang-orang Allah, satu. Kedua, Allah telah semat dengan tangannya keimanan dalam orang-orang dia. Jadi orang-orang gini tidak akan terkeluar dari itu. Kalau terkeluar pun itu adalah dia bertugasan. Seperti Khidir alaihissalam. Bunuh satu orang budak. Pecahkan kapal-kapal orang. Kan? Khidir. Jadi, kenapa dia itu macam terkeluar? Dia tinggal Nabi Musa kata, Khidir, kau suruh buat satu kemungkaran yang besar. Pandangan syariah. Adakah dia terkeluar dia dari jadi orang-orang Allah? Tidak. Jadi kita tak boleh menganalisa ataupun mentaksirkan orang-orang Allah itu dengan pandangan kita. Dia macam-macam Allah Ta'ala beri dia tugasan, dia akan buat. Itu yang Khidir kata, engkau tidak akan boleh sabar dan engkau tidak akan faham. Aku tidak buat sesuatu dengan kehendakku. Jadi kita tak boleh menghakimkan orang-orang Allah. Ya. Itu Allah punya urusan. Itu saya punya jawapan. Kita faham cara mereka. Okay. Jadi masih rahasia Allah ya tentang orang-orang ya, hak prerogatif Allah. Saya beritahu satu. Kalau saya tidak disuruh mengajar, awak pun tidak kenal saya. Betul lah. Mengajar itu pun saya beritahu saya nangis 6 hari saya tak nak mengajar. Tapi disuruh apa boleh buat. Mak saya pun datang, jangan kau mengajar, kau bukan ustaz, kau lawyer, kau mengajar. Nanti dijailkan kamu. Saya kata tak boleh, sudah janji dengan Rasulullah. Kalau tak kena ini, orang ingat saya macam gila isim, gila agama, suka baca buku, gila agama tersendiri, lain. Jadi orang Allah ni lain lah, lain daripada lain. Bila diturun untuk mengajar. Tapi orang pun heran, kenapa kau betul lumus mengajar, tak ada dapat habuan, tak dapat apa, tak dapat apa penerimaan, dapat lagi orang nak cari pasal dengan kamu, cari gaduh. Saya kata ini tugasan lah. Tak boleh buat apa. Tapi tak ada kekhawatiran bagi orang-orang Allah. Jadi kita tak boleh nak hakimkan orang-orang begini. Hanya Allah saya tahu. Itu saya menjawab. Ya, terima kasih Ustaz. Oke, berikutnya. Oke, sebentar. Assalamualaikum Ustaz, adakah semua manusia akan makrifat yang sebenarnya apabila kita meninggal dunia, walaupun kita tidak makrifat ketika kita masih hidup? Ya. Sebenarnya awal ludin ma'rifatullah adalah awal agama mengenal Allah. Bila kita dah alam barzakh tak ada agama. Dah tak ada salat lagi, tak ada apa lagi, tak ada agama. Habis kan. Jadi ma'rifatullah tu hanya di dunia inilah, di dunia. Jadi sebelum kita turun ke dunia ini dimakrifatkan. Dan makrifat tu tertinggal bila kita meninggal dunia. Bila kita masuk alam barzakh dah tak ada agama lagi. Semua balik pada jiwa yang asli, iaitu daripada alam azali itu balik pada, dan rupa pun lain. Dan di sana berehat sehingga hari kebangkitan. Tak ada agama, saya kata, kalau tidak, wah orang mati akan mulai beribadah sungguh-sungguh. Kat dunia tak punya ibadah, dekat alam barzakh nak ibadah pula, tak ada agama lagi. Dan juga memori suatu tinggal, kita dah tak boleh buat cara yang kita buat dunia. Kita lupa salat ke apa selalu.
akan masuk ke sana. Jadi di sana kita rehat sampai kita dibangkitkan. InsyaAllah. Ya. Itu saya menjawab. Ya Ustaz, ini ada satu lagi pertanyaan, mungkin pertanyaan terakhir Ustaz. Dari Kak Utin Maimi. Assalamualaikum Ustaz. Bagaimana pendapat Ustaz kalau setiap saat seperti bercakap-cakap kepada Allah atau penyaksian kewujudannya? Dan ini bagaimana Ustaz? Jadi ada jamaah yang merasa bisa bercakap-cakap gitu dan Itu you baca adawiyah, selalu berbual dengan Allah. Ada orang dia tak ada kerja, ada adawiyah. Rabiatul adawiyah. Ya Allah, kalau aku minta syurga, kau masukkan aku dalam neraka. Selalu kan. Adawiyah selalu berkata-kata dengan Allah. Kan? Saya kadang-kali pun berkata-kata juga dengan Allah. Karena tapi walaupun kita ingat kita berkata-kata, tapi semua dalam skrip. Itu biasalah. Biasa. Kan? Macam kita minta, Ya Allah, tolonglah Ya Allah, tolonglah mampukanlah Ya Allah. Selalu kita selalu berkata-kata kita bersemayam. Ni hari apa nak masak Ya Allah, tolonglah bantu. Untuk fikir nak masak apa ni hari untuk rumahku. Macam-macam. Itu selalu kita berkata-kata dengan Allah. Kan? Tapi kita tahu semua dalam skrip lah. Itu sebenarnya jawapan. Tak ada masalah berkata-kata dengan Allah. ya. Baik. Oke, terima kasih Ustaz. Terima kasih juga sahabat semuanya sudah bertanya baik melalui chat maupun present tadi. Ustaz sudah habis untuk pertanyaan. Seperti biasa kita akan lanjut dengan zikrullah Ustaz. Silakan Ustaz. Jadi kita seperti biasa, kita mesti beritahu minda kita nak ingat siapa. Jadi kita kata Allah. Lepas tu kita fokus, tumpukan pada ingatan Allah tu. Dengan itu terkunci segala segi kita yang lain tak dapat masuk. Kalau kita tumpu betul-betul. Dan saya tu ajar tu kalau nak tengok tumpuan tu betul, boleh buka kelopak mata. Kalau kelopak kepala tu keras, tak boleh buka. So tumpuan tu dah betul, maka istiqamah. Okey, bismillah. Ingat Allah. Tumpu, fokus. Untuk segala segi istiqamah. Bertahan.
Sudah 5 menit, Ustaz. Baik, alhamdulillah, syukur kepada Allah kita jumpa sekali lagi. InsyaAllah panjang umur, InsyaAllah minggu depan jumpa lagi kita muzakarah minggu depan. Semoga berjumpa lagi wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.